Ren, kejap eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So, kita start kelas kita sekarang. Hari ni kita akan tengok dekat inflation untuk heat of displacement. Teacher dah bagi dia punya trailer dia. But the trailer only consists of one example only. It's okay. Sebab dekat tutorial nanti teacher akan bagi dalam ada empat kot. Empat example dengan empat exercise untuk kita cuba. Okay, sebelum teacher start, teacher takut terlupa, teacher nak ingatkan you all semua akan ada ujian dalam talian, dirancangkan tapi belum diwar-warkan. Ujian dalam talian ni mungkin pakai Google Form untuk subjek, untuk topik yang awak dah belajar sepanjang daripada 20 Januari hinggalah tarikh ujian itu akan dijalankan. So, kena biasa dengan Google Form. Dan soalannya, Puan Umaimah akan buat soalan soalan tu, soalan objektif tentang termochemistry lah. Teacher harap sangat obvious score. Apa kita punya plan, teacher nak akan buat latih 2B untuk awak buat soalan objektif untuk termochemistry ni, okay. InsyaAllah lepas kelas ni, teacher akan riliskan satu set 10 soalan, 10 soalan. Dan insyaAllah teacher akan recordkan untuk tutorial jawapan, macam mana nak cari jawapan, kenapa jawapan ni betul. Untuk set soalan yang teacher bagi, insyaAllah. Doakanlah teacher sehat semuanya, okay. So, kita sambung. Heat of displacement ni, basic dia adalah tentang keelektropositifan ataupun the electropositivity of metal react dengan less electropositive metal in salt solution. Maksud dia metal yang lebih electropositif jumpa dengan metal ion yang dekat dalam larutan, yang dalam bentuk larutan, yang kurang elektropositif. So that's why metal yang lebih elektropositif tu akan kick out. Akan kick out ion metal yang kurang elektropositif daripada salt solution dia, daripada larutan garam dia. Macam mana nak tahu dia more elektropositif or less elektropositif? So kena tengok ECS ni, okay, electrochemical series. Kalau kita tengok, kena ingat ni lah. Kalau nak, okay, sebelum tu tolong respon sekejap, nampak tak tulisan slide teacher tulis ni? Nampak teacher, nampak. Tapi warna dia. Warna dia, okay, good. Next time cakap je tau, tak payah teacher tanya tau. Sekejap, teacher. Sekejap ya. Okay. So, kalau nak cantik, mesti ambil zat besi supaya perempuan cun anggun. Au! Okay. So, inilah reactivity, electrochemical series yang kita kena ingat, yang mana the higher the location, lagi tinggi location dia ni, dia lagi more electropositive. Lagi more electropositive means dia more stronger. This metal above can kick out this metal ions from itself solution. Metal yang duduk ke atas ni berpotensi untuk kick out, untuk tendang. Metal ion, ion logam, metal ion contoh copper ion, silver ion, lead to ion daripada dia punya larutan garam, salt solution dia.
Maksud dia, contoh, calcium able to displace copper ion from copper to sulfate solution. Magnesium able to displace silver from silver solution. Kalau kita reactkan magnesium dengan silver nitrate, so magnesium ni akan jadi magnesium nitrate dan silver ni akan kick out, akan ditenang jadi silver saja. Dia jadi tak berpasang, tak berpasangan. Sebelum ni Cici dah terangkan kan dekat chemical equation melibatkan heat of displacement. So inilah dia punya series yang awak kena ingat. Okay, so next kita tengok contoh yang pertama. Okay, baca. When 10 gram of zinc is added to 100 cm cube of aqueous solution lead to ions, the temperature of the reaction mixture rises 13.0 degree Celsius. Calculate the heat change. So sekarang soalan tanya tentang heat change. Bila dia tanya heat change, what is the symbol? Is it delta H, Q or N? Q. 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 Very good. Very good. So kita nak cari Q equal to what? Okay. Dekat heat of displacement, the main important thing that you have to remember. Paling awak kena ingat about mass. Kan kita tahu kan Q equal to MC theta, isn't it? M is for the mass. Mass ni kita hanya kira for liquid only. For liquid only. Means that if we add, if our reactant, if we add something solid, kita tak kira dia sebagai mass. Kenapa? Senang, nak memudahkan awak. So, if here the mass of zinc is 10 g, so this 10 g, you no need to plus with 100. Tak perlu. So, apa dia punya mass? Mass dia adalah 100 only. Cici ulang. In this heat of displacement, untuk heat of displacement, sebab reaction kita melibatkan reactant yang satu solid, satu liquid. Solid tu metal, liquid tu salt solution. So, bila kita nak kira Q, kita perlukan mass, iaitu M. Mass kita, kita hanya ambil untuk liquid only, which is this 100 cm cube only. So what happened to the mass of the solid, which is mass of metal powder, we neglect. Neglect, maksud dia kita abaikan. 10 gram ni not included in our mass. Kenapa? Nak mudahkan awak. Okay, tak nak panjang cerita. Okay, so sekarang ni dah jelas ya. Maksud dia, bila dalam heat change, untuk heat change, bila kita nak cari mass, kita hanya calculate mass of liquid saja. Kalau heat of neutralization tak jadi masalah because both our reactant, kedua-dua reactant kita adalah liquid, acid liquid, alkali pun liquid. So tak jadi masalah. Kalau untuk heat of displacement jadi satu masalah sebab kita punya reactant satu solid iaitu metal powder ni dan juga satu liquid, our salt solution. So bila nak cari mass, kita hanya take consider the mass of liquid only. So what happened to the mass of solid? Abaikan. Okay, kalau heat of precipitation, itu pun tak jadi masalah because our reactant both is liquid. Kita punya reactant kedua-duanya adalah salt solution. Ini kalau precipitation kan dua larutan, satu larutan A, larutan B campur dapat precipitate dengan dapat satu soluble salt. So kita punya reactant kedua-dua dia adalah liquid. So bila liquid kena tambahkan. Liquid A tambah dengan liquid B. Solution A tambah dengan solution B. Tapi kalau untuk heat of displacement sebab kita pakai satu reactant kita adalah in the form of solid, powder, kita tak kira. Okay, teacher terangkan lama ni. Hopefully faham lah ya. So, bila kita nak cari mass, hanya mass of solution only included. Okay, so next kita tengok. Nak cari Q kan? So, kalau nak cari Q sahaja, tak perlulah awak nak buat
chemical equation. Chemical equation, ingat chemical equation hanya diperlukan bila kita nak cari N, number of mole. Number of mole of metal, contoh dia. Okay, tapi dalam kes ni dia tak nak cari heat of reaction ataupun heat of displacement. Dia nak heat change saja, dia nak Q saja. So selamatlah, actually dia sangat mudah. So terus insertkan ke dalam awak punya formula. Q equal to MC theta, our M, I rewind balik, teacher remind balik. Ambil yang liquid saja, hanya 100 saja. 100 saja, 10 ni abaikan. Sebab dia powder, jangan kira. So hanya kira untuk liquid saja. So 100 darab our constant 4.2 times our theta. Nampak dia kata the temperature of the reaction mixture rises 13.0 degree Celsius. Bila dia kata rises means that inilah dia punya temperature change. 13. So tekan calculator awak dapat berapa? Pegang calculator dapat berapa? Sebab teacher pun tak sediakan jawapan dia. Boleh dapat jawapannya berapa? 2460. Very good. 5460 joule. Okay, kalau tak faham, terus onkan mic ya. Okay, seterusnya kita tengok example 2. The reaction between magnesium and iron to sulfate solution is represented by the following thermochemical equation. So nampak ni, this is magnesium. Where is the location of magnesium? Is here. The ion, iron to ion, here. So the location is somewhere here. So sebab itulah magnesium able to displace iron to ion from iron to sulfate solution. Itulah maksud dia dalam kes ni. Dia kata maksud heat of displacement, heat change when one mole of metal is displaced from its solution. So dalam kes ni, siapa mangsa metal yang displaced, siapa metal mana yang ditendang, inilah metal inilah yang ditendang. Dari mana? From its solution. So sebab tu inilah, nanti kalau kita nak cari number of mole and this Fe lah kita nak cari. So the definition for this reaction adalah heat of displacement, the heat change when one mole of iron, one mole of Fe is displaced. Kena tendang. Is displaced from iron to sulfate solution by magnesium. Kan kalau ikut dia punya ni, one mole of metal is displaced from its salt solution from ataupun by a more electropositive metal. So kalau kita tengok case ni, siapa one mole of metal is displaced? Ini adalah Fe. From its salt solution ni siapa? From iron to sulfate, FeSO4 ni. By a more electropositive metal. Siapa more electropositive metal? Mg. So kalau kita masukkan definition ni ke dalam situasi ni, maksud dia one mole of iron is displaced from iron to sulfate solution by magnesium. Itu kalau kita masukkan definisi secara operasinya bagi case ni. Okay, kita back to our question. If 1.12 gram of iron is displaced in the reaction, calculate the heat change. Okay, kita tanya lagi, heat change ni kita nak cari apa? Q, N or delta H? Q. Q. Okay, good. Very good. Heat change is Q. Ingat tengok balik nota sebelum ni tentang terms. Kalau heat change, heat release, heat absorb, energy release, itu adalah Q. Tapi kalau dia kata heat of reaction, heat of displacement ke, heat of neutralization ke, heat of combustion ke, heat of precipitation ke, maksudnya dia adalah delta H. Sekarang soalan nak mudah, dia nak Q. Okey. Sekarang ni Q
Untuk cari Q, kita ada dua cara. Sama ada Q sama dengan MC theta atau kita boleh cari dengan delta H sama dengan Q over N. Yes, very good. It depends on the situation. What is the information given? If let's say the information given boleh pakai formula ni, ambillah formula ni. But kalau nak pakai formula ni tak ada information, so tengok pula yang ni. Okay, sekarang kalau kita tengok formula yang ni, delta H ada tak? Ada. Okay, Q kita nak cari. N ada tak? N tak ada. Tapi boleh? Boleh cari. Macam mana nak boleh cari? See? It stated that the mass of metal produced. This N is N of metal yang displaced, which is NF, Fe, iron. N ni adalah number of mole of iron. Simbol N kecil ni maksud dia number of mole. Siapa yang rasa tak ingat lagi, conteng kat sini. Number of mole. So, N kecil ni number of mole of iron. So, macam mana nak cari number of mole of iron? Ha, dia ada bagi mass of iron metal produced. So, kita boleh carilah N pakai rumus mass over molar mass. Ish. Okay, so kita punya mass adalah 1.12 gram over molar mass 56. So dapat berapa? Tekan calculator. 0.02. Very good. 0.02 mol. So this is our N. So N dah ada. So boleh cari Q tak? Haa, bolehlah cari Q dah. Dah singit. Okay, so dah boleh cari Q. So, ish, kesannya. Sorry. So, kita buat delta, masukkan dekat dalam ni ya. Kita pakai yang ni. Delta H kita adalah 200 KJ. Sama dengan Q kita nak cari and kita 0.02 mol. Hati-hati sebab kalau Q KJ kena convert to J. Kenapa kena convert to J? Sebab apa? Minggu lepas saya beritahu. Sebab apa? Kenapa KJ ni kena convert to J? Unit QJ, okey, kurang tepat. Sebab apa? Q ni kalau kita nak kira melibatkan Q, kita kena kira J. Kita kena convert kepada J. Ingat tak? Q kan MC theta kan? Q dalam Q ni kan ada MC theta. Tengok dekat unit C. C ni unit dia adalah 4.2 joule per gram per degree Celsius. J ni dekat dekat C ni, constant C ni unit dia J. So bila nak cari apa-apa melibatkan Q, nak cari Q ni, kita mesti tukar kepada J. Memang betul jawapan tadi kata sebab Q unit dia dalam J. Q unit dia dalam J. Sebab apa Q unit dalam J? Sebab dalam rumus Q ni ada C. Constant C ni unit dia adalah J, G negatif 1 delta, degree Celsius negatif 1 J, bukan KJ. So that's why bila kita nak kira yang melibatkan Q, kita kena convertkan KJ kepada J. J. Okay, okay, so sekarang kita 200 jadi 200 ribu J sama dengan Q per 0.02 mol. Okay, so sama dengan kira dapat Q berapa? 4,000. Apa dia? 4,000. Dapat tak 4,000? Dapat. Okay, good. 4,000 J. So this is the answer. Okay. Dah siap salin dah? Dah. Okay.
So kita tengok dekat example 3. In an experiment, 0.65 g of zinc powder is added to 50 cm cube of 0.2 mol per dm cube copper to sulfate solution. The temperature mixture increased by 10.48 degrees Celsius. So ini kita punya mass. Okay. What is the heat of reaction? So sekarang heat of reaction maksudnya kita nak cari apa? Delta H. Okay, good. Kita nak cari delta. Delta H sama dengan berapa? So sekarang ni, first of all, bila nak cari delta H, kita mesti ada Q, mesti ada N. Number of moles apa? Kita nak cari number of moles apa in this case? Kita nak cari N siapa dekat dalam kes ni? Number of moles apa yang kita nak cari ni? Zinc. Okay. Ha, zinc. Zinc ke copper? Copper. Oh. Ha, okay. Yang cakap zinc tadi, teacher ulang balik tau. Ini kita nak cari N of copper. Sebab apa? Kita nak cari mole of metal being displaced. Dalam kes ni, kalau kita buat chemical equation dia, Zn tambah dengan CuSO4 produce. Kalau kita tengok, zinc dekat atas, Cu dekat bawah. So, zinc able to displace Cu. So, zinc ni akan ambil take over tempat Cu. So, dia akan jadi ZnSO, very good, SO4 plus Cu. Waktu dekat definition of heat of displacement, heat change when one mole of metal is displaced. Maksud dia metal mana yang ditendang? Adalah copper from its solution. So copper is displaced from copper to sulfate by zinc. So metal yang kita nak cari number of mole dia adalah copper. Metal yang tertendang. Yang kalah. Metal yang kalah istilah dia lah. Sebab dia dah tertendang. So kat sini kita nak cari number of mole of Cu. So that kita kena buat dia punya balance chemical equation. So bila dah buat dia punya balance chemical equation, dia punya product, dah tuliskan dia punya product, check dia punya chemical formula for the product. Contoh Zn dia 2 positif, sulfate SO4 2 negatif. 2 dengan 2, so ZnSO, SO4, Cu sama. So kat sini dah dah betul dah kita punya chemical equation dah balance dah. Okay, seterusnya kita tengok, kita nak cari number of mole of Cu. So given to you, 0.65 gram of zinc powder is added to 50 cm cube of 0.2 mole copper to sulfate solution. So sekarang ni kita tengok. Awak boleh calculate, you can calculate the number of mole of copper pakai zinc, pakai contoh number of mole zinc pun boleh, cari number of mole of copper to sulfate pun boleh. Sebab from here we know that one mole of zinc react dengan one mole copper to sulfate akan menghasilkan 1 mole of copper. So kalau awak dapat kira mole of zinc, awak boleh samakan dengan mole of copper. So kita kira dua-dua lah. Kita tengok bila informasi bagi dua-dua, kena check juga dua-dua. Sebab yang kita risau, kalau zinc ni dia bagi banyak and then copper to sulfate ni bagi sikit. So yang bagi sikit ni lah yang akan menentukan number of mole product produce. So kita kira, kalau sama tak jadi masalah. So kita tengok kosong, nak kira N zinc ni, number of mole of zinc 0.65. So N bilangan mole zinc sama dengan 0.65 bahagi 65 sama dengan berapa? Tekan calculator. N for copper to sulfate equal to MV bahagi 1000.
0.2 darab 50 bahagi 1000. Tekan kalkulator. Berapa number of mole of zinc? 0.01. Okay. Number of mole of copper to sulfate? 0.01. Okay. So from here we know that if 0.01 mole of zinc dan 0.01 mole of copper to sulfate, it will produce 0.01 mole of copper. So kat sini kita tahu dah. Ni kita punya N yang kita nak cari. N untuk copper. Dah dapat dah. Ni dah dapat. Next, kita tinggal nak masukkan dalam rumus. Biasanya yang susah pelajar nak fahamkan, nak cari number of mole ni sebab banyak bahan. Bahan mana yang kita nak cari? Tu that's problem. Okay, so nak cari delta H is equal to Q divide N. Q is equal to MC, MC theta. So cari Q. Q equal to MC theta. Our M is 0.65G, nak kena tambah tak? Tak. Tak, pandai. So terus ambil 50 saja. Our constant nampak ni 4.2J. Sebab tu tadi teacher kata tadi, bila melibatkan Q, unit dia mesti J. Sebab kita punya constant C ni, unit dia adalah J. Darab 4.2 with our theta increase 10.48. Okay, tekan calculator sekarang. So what is the value of our Q? 2200.8 joule. 2200.8. Okay, good. So sekarang ni masukkan dekat dalam rumus ni sama dengan 2200.8 joule bahagi 0.01 mol. So bersamaan dengan berapa? Dua ratus dua puluh kilojoule. Okay, so kalau dalam joule dia adalah 220 1, 2, 3, 0, 8, 0 joule mol negatif 1 kan? So ataupun so kita tukarkan dia. Kita tukarkan dia. Jadi kilojoule, so dia adalah 220.08. Kalau hilang 0.8 ni salah tau. 0.08 kg per mol. Tapi bila nak delta H, bila nak delta H, awak kena tulis macam mana? Sign dia apa? Dia punya temperature increase atau decrease? Increase. So bila increase, kita kena tulis macam mana? Kena ada sign negatif. So kita kena buat delta H sama dengan negatif 220.08 kg mol negatif 1. Okay, ada soalannya ni? Okay tak yang ni? Okay. Okay. So kita tengok example 4. In an experiment, excess zinc is added 200 cm cube of 0.18 mol per dm cube copper to sulfate solution. The following data was obtained. So automatic terus cari dia punya data. Temperature change dia adalah 37.28. So awak akan dapat theta dia bersamaan dengan 9. Okay. 9 degree Celsius. So sekarang ni heat change. Heat change kita nak cari apa? Q. Okay, good. Nak cari Q. Heat of displacement maksudnya kita nak cari delta H. So untuk A, kita nak cari Q is equal to MC theta. M is the mass. What is the mass in this case?
100. Good. C is 4.2 and our theta is 9. So, you get how many? How much, Kida? Dapat berapa? 3,080. 3,780 joule. Okay, good. Sekarang ni untuk jawab B, ni dah dapat jawab A dah, satu markah dapat. Heat of displacement, bila nak cari heat of displacement, awak kena Q bahagi dengan N. N ni number of moles apa? Awak rasa N ni number of moles apa? Copper. Copper, yes. Good, copper. Sebab copper yang kena tendang. So, kita bila nak cari N copper, nak tak nak kena buat balance chemical equation. Actually, sama macam soalan sebelum ni. Zn tambah dengan copper to sulfate, dia akan produce ZnSO4 plus, ya? Yeah. Ada soalan ke? Tak ada. Okay, good. Macam ada soalan. Okay, so that from here, we know that 1 mole of zinc react with 1 mole of copper to sulfate will produce 1 mole of copper. Bila kita nak cari information, yang ada information ini. 1 mole of copper to sulfate, dia akan produce 1 mole of copper. So kita boleh cari number of mole copper to sulfate daripada information ni. Ha, MV bahagi dengan 1000. So kita cari N for copper to sulfate dulu. MV adalah M dia 0.18 darab dengan V dia 100 bagi 1000. So dapat berapa number of mole dia? 0.018 mole. Since we know the number of copper to sulfate here, 1 mole of copper to sulfate will produce 1 mole of copper. So bila kita calculate, we get 0.018 mole of copper to sulfate. So means that how many mole of copper produce? How many mole of copper? Sama, which is 0.01 mole. Sorry. 0.018 mole copper. So then kita dah boleh cari delta H is equal to Q. Our Q is 3,780 bahagi dengan our N for copper is 0.018 mole. So kita akan dapat berapa kira? 210,000. Eh, good. Okay, tapi ini J kan? J mole. Kita nak J mole negative 1. Kita nak KJ. So, dan delta H mesti ada simbol. So, since temperature dia meningkat, so dia negatif 210 kJ per mole. Okay, so ini dia punya jawapan dia. Okay. So, teacher bagi punya bagi ni, aku nak tulis kat bawah, muat tak muat. Okay, dah siap belum? Boleh teacher move kepada example 5? Boleh tak teacher pergi ke example 5? Boleh. Okay, good. Okay, next kita tengok dekat example 5. Excess copper is added to 50 cm³ of 0.5 mol per dm³ silver nitrate solution at 28 degrees Celsius. Given the heat of displacement is the 3.6 kilojoule per mol. Calculate the heat released in the reaction. Okay, so sekarang ni dia bagi delta H. Information dia bagi delta H is equal to 33.6 kJ. Okay. And then M dengan V
added ni adalah initial temperature. Ini adalah initial temperature. Sekarang ni bila soalan tanya heat release, kalau dia tanya calculate the heat release, maksudnya dia nak cari apa? Q. Dia nak cari Q. Before that, we have to write down the chemical equation involved dulu. Okay, sebab bila kita nak cari Q, kita ada delta H equal to Q over N. Nak cari Q, delta H dah ada tapi N tak ada. Nak cari N, N of Ag, which is silver, kita kena buat chemical equation. So, what is the chemical equation? Cu plus AgNO3 produce. Ni akan tendang Ag sebab copper cun anggun. Cun dulu baru anggun. So, cun boleh tendang anggun. So, jadi dia cun NO3. Anggun duduk sorang-sorang. Okay, dia macam ni. So, this is our chemical formula of product. Tapi tak tepat lagi, kita tak check. So, check dulu. Cu, Cu2+. Nitrate, NO3, 1 negative. So, 2 dengan 1. Crosskan. So, jadi Cu, NO3, 2. Okay, so dia akan jadi Cu, NO3, 2. So, kat sini buatkan bracket 2. Okay, so ni tu cabaran. Sekarang kena balancekan pula. Balancekan, tengok. Group NO3 ada dua. Group NO3 sini ada satu. Automatik kena put two here. So, bila letak dua kat sini, dua belongs to Ag dan dua belongs to nitrate NO3. So, dah balance nitrate. Tapi Ag kat sini ada satu. So, kena put two here. So, this is the balance chemical equation. Sekarang kita nak cari number of mole ni. Kita nak cari number of mole Ag berapa. So kita kaitkan mana maklumat yang kita ada. Kita ada maklumat silver nitrate. Ni kita ada maklumat ni. So kita boleh cari N untuk silver nitrate untuk mendapatkan N untuk silver. Number of mole or N for silver nitrate adalah M dia 0.5 MV kan. V dia volume darab dengan 50 bahagi dengan 1,000. Okay, good. MV bagi 1,000. So equal to berapa? But what is number of mole for silver nitrate just now? 0.025 mole. Okay. So from equation ni, kita relatekan dua ni. Kita tahu 2 mol silver nitrate will produce 2 mol Ag. Okay. So, maksud dia kalau 2 mol-2 mol ni samalah 1 to 1 kan? Sama je. Kalau dia hasilkan 0.025, maksud dia how many mol of silver produce if we get 0.025 mol of silver nitrate ni? Berapa mol of silver? Berapa? Sama. Sama. 0.025 mol of Ag. So ini kita bawa ke sini. So teacher yang ni dah ni kan teacher buat buka tengok kat bawah. Nanti kalau kejap lagi kalau ni tolong beritahu kalau nak tengok yang atas. Teacher buat dekat slide kosong je. So, kita tahu A kita nak cari Q. So, delta H equal to Q over N of silver. So, kita dah dapat N of silver is 0.025 mol. Good. Okay, sekarang kita tengok delta H kita diberi berapa tadi? 33.6 kg. This is our Q. 33.6 kg. Tapi kena take note kalau Q kena convert, kg convert to J. So kita kena convertkan 33.6 kg ni kepada
G. So 33,600 G. Good. Sama dengan Q over 0.025 mo. Okay. So kat sini kita tambung-sambung sebelah. So kita akan dapat berapa? What is the value of our Q? 840. Okay, good. Not bad. Nampak cepat. Pandai dah. So Q is 840J. Okay, next for B. B tanya what is the highest temperature? Ni soalan kebak sikit ni. Nak cari highest temperature, kita kena cari theta dia. Okay. So kita kena buat Q is equal to MC theta. Our Q is 840. Nampak tak color pen ni? Jelas tak? Jelas. Okay, good. 840. Our mass is, tengok ke atas. Mass kita adalah 50. Okay. Mass kita 50. C 4.2. Theta kita nak cari. Okay, so maksud dia theta bersamaan dengan berapa? Dalam calculator? 4. Sama dengan? 4. 4 degree Celsius. Tapi tak habis lagi. Dia bukan nak tanya temperature change. Dia nak highest temperature. The question ask you the highest temperature of the solution. Dia nak highest temperature of the solution. So, initial temperature dia adalah 28. Kan? Tambah 4. Itu saja. So, highest temperature 32. Very good. Hari ni tak ramai lah. Diorang tak tahu ke apa eh? Baca. Ada yang sesiapa ada jawapan dia? Kenapa ramai yang tak datang kelas hari ni? Saya tak tahu teacher. Saya dah tanya, saya dah cakap dalam grup tapi mereka tak respon apa-apa. Takut tak tahu ke? Memang teacher dah war-warkan kan? Mereka tidur lagi kot. Ha? Mereka tidur lagi kot. Ha, itulah. Teacher pula, masalah teacher tu lah. Korang punya jadual tidur sama macam jadual tidur Khadijah. Awak tahu tak? Jadual tidur awak ni macam baby. Macam ni baby Khadijah memang tidur dengan aman. Dia tidur, suka dia tidur. Kalau dah petang, dia memang nak main menyusu. Main menyusu, main menyusu. So kalau teacher nak mengajar petang, memang sukar untuk mengajar dengan tenang. So ni dia tengah tidur. So alhamdulillah boleh relax mengajar. Kalau mengajar petang, memang tak boleh nak mengajar macam ni. So that's why teacher rasa you all ni macam baby lah. So done with this one. Nanti teacher hantar ni dekat dalam Telegram lah. Untuk awak buat exercise. Boleh tak? Teacher tinggalkan awak dengan exercise. Cuba buat dalam waktu ni. Waktu sampai pukul 1. Any question boleh beritahu kat teacher. Teacher rasa kalau teacher letak siap-siap jawapan boleh tak? Jawapan je. Tapi teacher nak awak buat dalam ada jalan kerja dia. Boleh tak kalau teacher tubuh jawapan siap-siap? Tak adalah awak tertunggu-tunggu teacher nanti awak frust pula. Tak dapat-dapat. Yang minggu lepas dapat tak? Ada masalah tak? Nanti teacher bagi jawapan dia kat dalam group. Dah siap belum yang minggu lepas punya? Ya. Okay, teacher insyaAllah teacher akan tuliskan jawapan dia. Okay, untuk yang nombor satu ni, teacher tulis kat sini lah siap-siap. Nombor satu. Okay, kejap 400. 400. Okay, nombor 9. 9.8 degree Celsius. Okay, next. Ini bukan nombor 4 ni. Ini nombor 4. Okay. So, 9.8 yang ini 10,500.
Nombor 11 ni nanti saya cek balik ni. Okey, yang ni saya bagi yang 3 ni. Eh, nombor 9, nombor 4 ni. Saya bagi 3 ni dulu. Okey, so rasanya tu je dulu. Ada apa-apa soalan tak setakat ni? Tak dia. Okey, boleh.